Hai, assalamualaikum, selamat pagi. So hari ni saya ada dekat Taman Puteri Pahang Okey, di satu kedai dulu. Hai Mak, ramai. Saya tengah buat video. Okey, so tempat ni ialah dulu Sultan Aceh selama nak look jajahan Johor lah, ke Pahang sana semua tu. Jadi diorang kahwin dengan puteri dia. And then bila bawa ke sini, kat Aceh ni dia perempuan ni seorang-seorang, so boring. And then dia buatlah taman, tempat bermain lah, macam taman larangan gitu. Right, so you'll see there, there's a monument. Zaman tu lah, indah banget gitu kan. Yeah. Okay, so ni sini bina bumbung yang berapa lapis ni, antara Aceh punya specialty lah. Okay. So ni kawasan yang asli specialnya tempat ni. Tak guna simen. Pada zaman ni gunakan putih telur untuk combine all the batu-batu karang, batu-batu kapur ni. Dan yang warna putih cat ni dicat menggunakan serbuk kulit kerang lah. Dia putih. That's very nice. Dia tengok dari sini. Okay, tingkat-tingkat lah. Dia panggil gunungan. Okay, so boleh nampak lah. Ini monumen asal sebab dia tak termusnah ketika pergi lah sana. Okay, so it's a very nice place. So sebelah sana ada makam sebenarnya. Sebenarnya sangat cantik, zaman dululah. So tengok dia punya ni, bertingkat-tingkat, ada tangga. Alright, so all this thing tahun 1700 lah. Okay, special nama ni. Kita jumpa lagi. So it's very enjoy kat sini. And I would like to say that the first place for today. Sekarang baru pukul 9 pagi, kami cukup 10. So cantik lah kawasan dia. Okay, kita akan jumpa lagi. Assalamualaikum.